Janganlah kamu menganiaya diri kamu sendiri. Sekarang, apa maksud kita aniaya diri kita? Adakah kita pukul diri kita? Adakah kita tak jaga kesihatan tu maksudnya kita menganiaya diri? Jadi mari kita tengok. Okey, kita tengok. Kita berdoa gunakan ayat ini. Rabbana zalamna. Wahai Tuhan kami menzalimi diri kami sendiri. Dan sekiranya Engkau tidak ampuni kami dan Engkau tidak merahmati kami, kami tergolong di kalangan orang yang sangat rugi. Kami binasa, ya Allah. Contohnya kan, kita minta maaf dengan suami. Bang, saya memang buat salah. Saya tahu saya buat salah. Kalau awak tak maafkan saya, habislah hidup saya. Kalau tak maafkan saya, tak ada guna lagi dah saya hidup. Ibarat macam itulah. Habislah. Jadi, subhanallah, itu dengan manusia. Tapi bila kita mengaku depan Allah, ya Allah, Rabbana, wahai Tuhan kami, zalamna anfusana, kami menzalimi diri kami sendiri. Apa maksud menganiaya? Apa maksud menzalimi diri sendiri? Masya Allah. Kezaliman yang paling utama manusia terhadap dirinya adalah dia membiarkan dan dia mengikuti hawa nafsunya. Dirinya berkehendakkan sesuatu yang bertentangan dengan agama. Dia biarkan dirinya untuk terdedah, untuk dicampakkan ke dalam neraka. Dia mendedahkan dirinya untuk dicampakkan ke dalam neraka, tuan-puan sekalian. Jadi apa yang contohnya ialah, bila seseorang tu tak solat, dia sedang zalimi diri dia. Sebab tak solat boleh menyebabkan asbab, kalau dia tak sempat taubat, meninggal asbab dicampak dalam neraka. Dia tak tutup aurat. Orang yang tidak tutup aurat, dia sedang menzalimi dan menganiaya dirinya. Sebab dia sedang mendedahkan diri kepada kemurkaan Allah. Dia sedang mendedahkan dirinya kepada apa? Dalam keadaan fasik. Siapa orang yang fasik? Orang yang hidupnya berkekalan dengan maksiat. Itu orang yang fasik. Dan na'udzubillah, bimbang mati dalam keadaan fasik. Iaitu orang yang tidak sempat bertaubat dan dia masih lagi berkekalan dalam melakukan maksiat. Jadi sahabat sekalian, tidak ada kezaliman yang lebih dahsyat. Kalau kita tengok ada perbuatan orang Syiah kan, bila tiba waktu tu dia pukul sampai berdarah, kita kata dahsyatnya dia menzalimi diri sendiri. Sebab fizikal tu kita nampak menzalimi. Kalau contoh kita tengok ada orang yang dia nak kurus sangat sampai anoreksia. Dia makan, saya tengok ada satu rancangan tu, kisah benar macam mana anoreksia ni, dia obses sangat nak kurus. Dia tak, maksudnya dia orang ni memang tak makan tau. Bila dia kunyah saja. Lepas tu dia akan muntahkan balik. Ataupun bila dalam majlis, dia makan, balik rumah dia korek untuk muntah-muntah. Walaupun dia dah kurus, dah nampak tulang-tulang, dia masih buat lagi. Dan bahkan mereka ni sampai mati, mereka nak kekalkan kurus tu. Kita akan nampak, dia ni seksa diri, menzalimi diri sendiri, tak kesian kepada diri, tak nikmati hidup. Itu yang kita nampak. Tapi yang banyak kita tak nampak adalah orang yang menzalimi dirinya dengan dia membuka banyak jalan untuk menjadi asbab dia melangkah ke neraka. Na'udzubillah. Sebab itu, apakah maksud jangan menganiaya diri, jangan menzalimi diri? Sama juga dengan doa Nabi Yunus alaihissalam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan kalau kita tengok kan, doa ini dia bukan lebih kepada minta. Dia bukan ya Allah, Allah maghfir lana, ya Allah ampunilah kami. Tak. Dia berbentuk pengakuan, penyerahan diri. Wahai Tuhan kami, aku menzalimi diri kami. Kami menzalimi diri kami. Subhanallah. Dia lebih kepada pengakuan, bukan permintaan. Pengakuan bahawasanya kita mengaku kita berdosa. Dan kita mengaku bahawasanya jika Allah tak ampuni kita dan Allah tak kasihani kita, maka kita di kalangan orang yang sangat rugi. Apa maksud khasirin di sini tuan-puan sekalian? Khasirin, rugi apa? Campak dalam neraka. Itulah kerugian yang paling dahsyat. Tak masuk syurga. Tak ada. Kalau dunia kita rasa rugi apa? Ruginya terlepas tu. Ruginya ni. Rugilah tahun ni tak balik raya. Ruginya lah tak datang awal sikit kau dapat makan durian. Kerugian di dunia ni tuan-puan sekalian, kalau terlepas, dia bukan memberi kesan yang dahsyat. Sebab kita boleh cari, boleh usaha. Kita boleh dapat semula. Tetapi kerugian di akhirat, kalaulah dicampakkan ke dalam neraka, ada tak ikhtiar-ikhtiar ketika itu untuk tak dicampakkan? Tak ada. Kalau Allah kata di neraka, maka nerakalah. Na'udzubillah min zalik. Jadi kat dunia ni, tak apalah, bukan rezeki, tak sempat makan durian, tak apa, saya beli sendiri. Maksudnya kalau di dunia boleh ikhtiar lain, kalau ada rugi-rugi apa boleh top up, boleh cari kaedah lain. Tetapi rugi di akhirat adalah rugi yang sebenar-benarnya.
tak masuk syurga. Inilah kerugian yang sebenar. Tak dapat rahmat Allah. Contoh. Jadi sebab itu kita kata kalau Allah tak mengampuni dan Allah tak kasihani kita, maka akan tergolonglah di kalangan orang-orang yang rugi. Subhanallah. Tuan-puan sekalian, saya kan masa mula-mula belajar dulu, bila saya rasa macam tak faham, jadi saya nak sebut saya orang zalim. Saya kata kenapa pula kata kita zalim? Kalau kita baca kan, la ilaha illa anta, tiada Tuhan sembahan melainkanmu ya Allah. Subhanaka inni, maha sucimu ya Allah, sesungguhnya aku minaz zalimin, aku orang-orang zalim. Aku di kalangan orang zalim, minaz zalimin. Jadi kita kata, kita bukan zalim, kenapa nak? Sebab kita bayangkan zalim ni pukul orang, menipu, khianat, tu orang zalim. Tapi sebenarnya kezaliman yang sebenar, lebih zalim daripada kita buat zalim pada orang, adalah kita buat zalim pada diri sendiri. Contoh, bila kita buat zalim pada diri kita, bila kita ngumpat, apa berlaku pada diri kita? Kita sedang menzalimi. Sebab apa? Kita sedang beri dosa pada diri kita. Lepas tu kita adu domba, lepas tu kita membazir. Apa lagi dosa biasa buat? Contohlah, na'udzubillah, tak solat, tak tutup aurat. Okey, bila kita buat ni, tuan-puan sekalian, sebenarnya dari segi tu tak nampak apa. Ngumpat ni benda yang nampak suci je. Kadang orang yang mengumpat dan merendahkan orang, dia sedang menaikkan diri dia. Kadang ngumpat tu macam solehah, Assalamualaikum, bagi salam tu, saya nak cakap sikit, ini untuk muhasabah bersama. Muhasabah bersama. Masya Allah. Moga-moga apa yang saya nak sampaikan ni jadikan pengajaran. Dan mudah-mudahan ayat tu kan, pandai susun nampak solehah macam kita sekirah. Rupanya sedang membuka aib yang sedang ditutup oleh Allah. Kalau aib tu terbuka, lain cerita. Maksiat buat terangan, itu lain cerita. Semua orang pun nampak, bahkan dia dedahkan di media sosial, itu lain cerita. Ini yang betul-betul tersembunyi. Dan orang yang buat maksiat ni dicuba tutup. Contohlah kan, dan dia bukanlah melibatkan dosa kepada orang lain. Dia tak menzalimi orang lain, dia menzalimi diri sendiri. Nak cerita ni pasal tu imam kita ni. Contohlah, kalau kau nak tahu tu imam kita tu sebenarnya cerita-cerita buruk, tu imam pula kena petik, fitnah dan sebagainya. Betul, itu dosa besar juga, fitnah. Sebenarnya bila kita buat benda-benda ni, kita sedang menzalimi diri kita. Apa lagi kezaliman lebih dahsyat daripada seseorang yang buat jahat pada diri sendiri? Setiap maksiat dilakukan, itu maksudnya kita menzalimi diri kita. Kadang-kadang bila saya sebut minaz zalimin, saya bayangkan banyaknya saya solat lambat. Minaz zalimin, banyaknya saya marah anak berlebihan. Minaz zalimin, banyaknya ya Allah aku zalim, ya Allah aku banyak menyakiti hati suami. Contoh, aku banyak menyakiti hati ibu, ayah. Menzalimi diri banyak lagi lah tuan-puan sekalian. Jadi bila sebut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, rasa lega tuan-puan sekalian. Ngaku dengan kata yang sebenar, aku zalim ya Allah, aku menzalimi diriku. Maksudnya aku buat aniaya diriku, aku telah menyakiti diriku. Dengan apa? Dengan dosa, dengan kesilapan, dengan maksiat. Jadi Masya Allah, mudah-mudahan macam kita lah, kita minta maaf contoh dengan encik suami, bang minta maaf sangat, saya tahu saya buat jahat, saya sebenarnya telah gini-gini. Maksudnya dengan pengakuan itu sendiri, mungkin cik suami kata, tak adalah, kamu isi yang baik. Faham kan? Jadi mudah-mudahan lebih lagi dengan Allah. Tuan-puan sekalian, kadang-kadang permohonan maaf kita dengan orang yang paling dekat, kerana terlalu sakit dan terlukanya mereka, sukanya mereka nak memberi kemaafan yang sebenar. Ada waktunya mereka akan mengungkit. Kadang-kadang tu mereka kata dah maafkan, tetapi tindakan tu tak seperti mana dia maafkan. Seorangnya masih lagi beri kesan pada hati. Jadi saya nak bagi tahu, janganlah kita kecewa sangat dengan kemaafan yang kita harapkan daripada seseorang, namun kita tak dapat, bahkan diungkit, bahkan diulang, bahkan disampaikan kesilapan tersebut, sedangkan kita dah minta maaf dah, dan dia kata ya aku maafkan, tapi kenapa dia masih sebarkan kesilapan kita tu? Subhanallah tuan-puan sekalian, ketika inilah sebenarnya Allah sedang memperkenalkan dirinya yang afu, yang maha pemaaf. Hanya Allah saja yang bila maafkan hamba-Nya, Allah delete terus macam kita tak buat. Allah ya Ghafar yang maha pengampun, Allah ya Tawwab yang maha menerima taubat. Jadi bila kita kecewa dengan permohonan maaf kita kepada manusia,
maka pergilah kepada Allah yang Maha Pengampun, Maha Pemaaf. Kerana insya-Allah bila kita mengakui, ya Allah, aku mengakui aku buat dosa pada hamba Allah sekian-sekian. Aku telah mengkhianatinya, tapi aku dah bertaubat ya Allah. Aku dah menyesal ya Allah. Ampunilah dosaku. Mudah-mudahan asbab tersebut tuan-puan sekalian, akhirnya apa yang berlaku? Allah buka pintu hati orang yang kita sakiti itu betul-betul maafkan kita. Rupanya tuan-puan sekalian, kita bimbang, kita minta maaf dengan manusia untuk kita dapat imbalan balik daripada manusia. Sehinggalah kita minta ampun dengan Allah, menyesal sungguh apa yang kita buat pada manusia. Saat itulah Allah akan ubah manusia yang kecil hati dan kita, yang terasa tu, yang sedih dengan kita tu, dia diubati oleh Allah Subhanahu Wa Taala.